Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat yang seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna sesungguhnya allazina orang-orang yang amanu mereka yang telah beriman dan allazina orang-orang yang hajaru orang-orang yang telah berhijrah. Dan jahadu orang-orang yang berjihad fi dalam atau pada sabil jalan Allah, pada jalan Allah Ta'ala. Ni kita dah banyak kali dah belajar dah. Ulaika mereka itulah yarjuna orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah, mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala Ghafurun Maha Pengampun, Rahimun Maha Penyayang. Jadi terjemahannya yang mudah, Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika yarjuna rahmatullah. Mereka itulah orang-orang yang mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ghafurur rahim. Allah Ta'ala itu Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini sebenarnya ayat yang berlawanan daripada ayat yang sebelumnya. Dan di akhir ayat yang sebelumnya dari sini digambarkan orang-orang yang berpaling, orang-orang yang murtad, berpaling daripada agamanya dan menjadi kafir, maka segala amalan-amalan mereka itu akan menjadi sia-sia. Di dunia ini pun di akhirat. Mereka adalah penghuni api neraka dan mereka akan tinggal lama di dalam. Ini ayat yang sebelumnya. Jadi lawan daripada ayat ini mengenai orang-orang yang beriman pula. Orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah dan yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka yang mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mereka ini Allah Ta'ala telah menyediakan bagi mereka pengampunan dan kasih sayangnya. Jadi ayat ini menggambarkan bahawa orang-orang yang benar-benar telah bertaubat daripada segala dosa-dosanya yang lalu mereka beriman dan lalu mereka melakukan pengorbanan-pengorbanan. Mereka sanggup mendapat kesusahan, sanggup menerima ujian, sanggup mereka berhijrah untuk kebaikan dan mereka sanggup berjuang, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hajaru ini, berhijrah ini bukannya sekadar bermaksud hijrah daripada satu kawasan. Ini juga bermaksud kita hijrah daripada amalan-amalan pun boleh kita maksudkan di situ. Daripada amalan-amalan buruk itu kita hijrah kepada amalan-amalan yang baik. Jadi orang-orang yang tadi dah bertaubat, dah beriman dan mereka sanggup melakukan pengorbanan, sanggup menerima kesusahan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mereka kemudian berjuang pula di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka mempersembahkan harta benda mereka, kehormatan mereka, jiwa raga mereka untuk jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah ayat ini yang digambarkan. Kita nampak biasa saja, nampak banyak kali kita dah belajar, tapi kita perlu mendalaminya. Kalau kita benar-benar mahu menjadi orang-orang yang mendapatkan pengampunan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bukan sekadar saja beriman, tapi kita orang-orang yang bukan saja satu beriman, kita juga orang-orang yang sanggup menerima dugaan, kesusahan dan berhijrah di jalan Allah SWT untuk melakukan pengorbanan, melupakan amalan-amalan atau adat-adat kebiasaan yang dahulu
Kita tinggalkan kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Ini maksudnya hajaru. Kemudian kita berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita membuat kebaikan. Tak kiralah apapun kepekerjaan yang kita buat untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala, berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada berperang ke, mengajar ke, dan membiaya harta ke, membiaya masjid ke, membiaya rumah misi ke dan sebagainya. Inilah orang-orang yang mereka lakukan semua itu yarjuna rahmatullah. Mereka mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah orang-orang seperti ini akan mendapatkan pengampunan dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam kesempatan ini saya ingin sampaikan sebuah hadis. Secara ringkas, hadis itu panjang sebenarnya, tapi secara ringkas saja saya akan cuba sampaikan berkaitan dengan ayat ini. Dan satu waktu sebaik saja kewafatan Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu dan Hazrat Umar radhiyallahu anhu diangkat menjadi khalifah. Dan beliau telah mengadakan untuk pergi ke perjalanan pergi ke Mekah untuk menunaikan haji. Haji atau umrah saya lupa. Jadi bila sampai di Mekah, jadi dia diberikan satu tempat untuk tinggal dan dia menetap di sana dan orang pun mula datang berkunjung untuk melakat dengan beliau. Jadi awalnya digambarkan ada 7 orang anak-anak muda daripada kaum Quraisy datang melawat beliau dan beliau melayan mereka, bertanya khabar, bercerita, bertanya. Dan dalam keadaan sedang bercerita itu tiba-tiba masuk seorang dan itu adalah dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Hazrat Hazrat Umar radhiyallahu anhu katakan kepada anak-anak muda tadi, orang-orang Quraisy tadi, mundur sedikit, beri ruang kepada orang ini. Jadi sahabat tadi pun duduk lalu bercerita, bertanya khabar. Kemudian dalam tempoh itu datang lagi sahabat lagi. Rasulullah SAW menyuruh yang anak muda tu mundur lagi. Jadi bercerita lagi. Kemudian dalam tempoh itu juga tak berapa datang lagi. Dikatakan sampailah mereka sampai di tempat di luar sana, dia hampir di tempat letak kasut dan sampai terkeluar pun daripada situ. Jadi bila mereka dah terkeluar, kerana ramai sahabat-sahabat datang berkunjung dengan bermulakat dengan khalifah dan mereka rasa terhina. Kan? Di kalangan mereka pun bercerita, kenapa jadi macam ni? Kenapa boleh sampai jadi begini? Padahal orang-orang ini yang berjumpa ni, padahal dalam masyarakat kita mereka ni adalah orang-orang bawah kepada kita. Orang-orang miskin di kalangan kita. Tetapi dalam majlis ini, mereka mendapatkan kedudukan yang istimewa. Tempat dan layanan yang istimewa. Tetapi kita akhirnya mundur ke belakang sampai ke tempat kasut. Lalu satu orang daripada mereka mula naik darah. Dan ada di kalangan seorang daripada mereka yang lebih beriman, lebih tenang daripada mereka menasihatkan, sebaiknya kita tanyakan kepada khalifah. Kenapa boleh jadi seperti ini? Bagaimana kita nak merawatnya? Apakah penawar untuk masalah ini? Jadi mereka pun bersetuju. Tak lama selepas itu, setelah semua orang telah pergi, lalu mereka sekali lagi mengetuk pintu, mahu berjumpa dengan Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Lalu Hazrat Umar menjemput mereka masuk, lalu bertanyakan kenapa mereka datang lagi. Jadi mereka katakan, ya Amirul Mukminin, dan Tuan sendiri tahu, Tuan sendiri lihat bagaimana kami tadi terpaksa mundur sampai terkeluar daripada ruangan ini. Jadi ceritakan apa masalahnya. Jadi Hazrat Umar radhiyallahu anhu menjawab bahawa beliau terpaksa berbuat demikian sebab yang datang tadi itu adalah orang-orang yang terawal berjuang di dalam Islam. Mereka mengorbankan kehormatan mereka, harta benda mereka, malah jiwa raga mereka untuk Islam. Dan mereka adalah sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan aku terpaksa memberikan kehormatan ini kepada mereka. Dan mereka sebenarnya layak untuk mendapat kehormatan daripada seorang khalifah. Lalu anak-anak muda tadi bertanya,
Jadi apakah cara, bagaimana kami nak mendapatkan penawar daripada masalah ini? Bagaimana kita boleh mendapatkan kehormatan ini? Bagaimana kita boleh mendapatkan kedudukan dekat dengan seorang khalifah? Jadi dalam pada itu, Hazrat Umar radhiyallahu anhu menunjukkan tangannya ke arah utara, ke arah Syam. Dia kata di negara sini, di sana, di utara, di Syam sana, umat Islam ada sedang berjuang melawan orang-orang kafir, orang-orang Kristian di sana. Jadi kalau kamu, tuan-tuan, mahu mendapatkan kedudukan itu, penawar untuk segala penyakit ini, pergilah berjihad di sana. Dan diriwayatkan tak lama selepas itu, semua anak muda tadi keluar balik ke rumah mereka masing-masing, ambil unta mereka, siapkan kelengkapan perang, semua berangkat pergi ke Syam untuk bersama-sama dengan tentera Islam berjuang di sana. Dan riwayat mengatakan seorang pun daripada mereka tak kembali, semuanya syahid di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka dalam masa yang singkat saja telah mendapatkan kedudukan syahid di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah ayat yang digambarkan bahawa mereka bukan saja beriman, tapi mereka melakukan pengorbanan dan mereka mahu berjihad, berjuang untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah mereka mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, barulah mereka boleh mendapatkan pengampunan dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka juga boleh mendapatkan kedudukan yang dekat dengan khalifah. Jadi ini satu pelajaran, satu renungan sebenarnya untuk kita semua. Kalau kita benar-benar mengharapkan, yarjuna rahmatullah, kita benar-benar mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, supaya pekerjaan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia ini, maka kita perlu ada sifat-sifat seperti ini. 1, 2 dan 3 ini. Kalau dalam diri kita ada sifat seperti ini, ada kualiti orang-orang mukmin seperti ini, barulah kita boleh mendapatkan pengampunan dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan cerita ini bukan saja di kalangan para sahabat tadi saja. Sebenarnya dalam dunia kita hari ini pun masih banyak lagi. Terlampau banyak. Masih banyak lagi contoh-contoh kita boleh dapatkan daripada kita dengar orang-orang wakaf di jalan Allah SWT. Orang-orang syahid di jalan Allah SWT. Nanti kalau siapa-siapa ingin tanyakan, antara di kalangan para sahabat, yang lain pun kita boleh cuba sampaikan insyaAllah ta'ala. Tapi ayat ini sebaiknya kita semua renungkan. Kita nak jadi orang beriman atau orang Islam yang bagaimana? Atau orang yang beriman biasa saja atau beramal saja, atau orang-orang yang beriman, beramal, melakukan pengorbanan dan berjuang untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh tanya diri kita masing-masing, apakah, di manakah kedudukan kita yang sebenarnya? Baiklah, kita sambung pada ayat yang seterusnya. Yas'aluna, mereka bertanyakan kepada engkau, berkenaan khamru. Khamru ni berkenaan minuman keras, minuman arak. Jadi khamru ini maksudnya benda-benda yang menghayalkan, yang membuatkan akal sihat kita menjadi terlindung. Jadi itu maksudnya khamru. Tak kiralah sama ada arak ke, ataupun dadah ke, itu pun boleh termasuk dalam khamru juga. Tapi yang secara umum khamru ini iaitu arak yang dibuat daripada anggur yang diperap menjadi khamru. Wah dan al-maisir. Maisir ini daripada yasara. Ini maisir ini maksudnya perjudian atau mempertaruh. Itu maksudnya maisir. Kul, katakanlah, fi, di dalam hima, kedua-duanya. Hima ni maksudnya kedua-duanya. Ismun. Ismun maksudnya dosa. Ismun juga adalah bermaksud hukuman. Hukuman boleh juga atas dosa tadi itu, boleh menjadikan hukuman juga. Kabirun, sangat besar. Wah dan manafi'u, dan manfaatnya linnasi, li bagi, an-nasi manusia, bagi manusia. Dan maknanya ada juga manfaatnya untuk manusia. Nanti saya terangkan terjemahan dengan tafsirnya. Wah
ismu, dosa, muhahuma, kedua-duanya, dosa bagi kedua-duanya, akbaru, sangat besar, min, dari, naf'in. Naf'un maknanya manfaat, hima, daripada kedua-duanya. Manfaat bagi kedua-duanya. Itu maksudnya ni, naf'ihima. Wa, dan, yas'aluna, sama juga di atas tadi, mereka bertanyakan kepada engkau, madza, apa, yunfiqun, mereka perlu belanjakan. Kan kita selalu mimma razaqnahum yunfiqun, apa mereka perlu dibelanjakan. Ini infak, apa mereka perlu infakkan. Kul, katakanlah, afwa. Afwa ini maksudnya harta yang kita ada berlebihan. Harta kita yang ada, kita ada berlebih yang kita berikan dan itu tidak memudaratkan bagi kita daripada perbelanjaan kita yang kita nak cover tadi, itu tidak tergugat. Jadi afwa ni belanjakan daripada apa yang berlebihan ataupun kita berikan dengan sesuka hati, mengikut kemahuan kita. Ini pun maksudnya juga. Dan maksud satu lagi, kita berikan tanpa diminta. Kita rasa perlu, orang tu tak minta pun, tapi kita rasa kita perlu bagi orang itu. Jadi kita bagi, itu pun maksudnya afwa. Nanti kita boleh kembangkan ini. Ini sangat bagus ni sebenarnya. Kadzalika, demikianlah, yubayyinu, bayyin, maknanya telah dijelaskan. Allah Ta'ala telah menjelaskan, la bagi kamu, ayatin, tanda-tandanya, la'allah, supaya kamu, tatafakkarun, supaya kamu berfikir, bertadabbur atas sesuatu itu. Jadi terjemahannya yang mudah, yas'alunaka anil hamri wal maisir, mereka bertanyakan kepada engkau tentang minuman keras dan tentang berjudi. Qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas. Katakanlah kedua-duanya itu mempunyai dosa yang besar dan manfaatnya bagi manusia sedikit. Wa ismuhuma, dan dosa bagi kedua-duanya, akbaru, sangat besar, min naf'ihima, daripada manfaat kedua-duanya tadi. Wa yas'alunaka maza yunfikun, katakan, mereka bertanyakan apa yang mereka perlu belanjakan. Kulil afwa, belanjakanlah daripada apa yang senang, apa yang mudah bagi kamu, apa yang kamu rela dengan suka hati. Kazalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Demikianlah Allah Ta'ala telah menerangkan bagi kamu tanda-tandanya supaya kamu menjadi orang-orang yang berfikir. Jadi ayat ini tentang pertama tadi tentang minuman arak. Sebenarnya minuman arak ini di zaman Islam, sebelum Islam memang kebiasaan orang Arab minum arak. Dalam majlis apapun mereka sangat suka minum arak. Apatah lagi kalau mereka pergi berperang. Ini mereka akan mengadakan pesta atau berkumpul minum arak sebelum mereka berperang. Dalam banyak acara pun mereka suka, memang itu memang kebiasaan mereka minum arak. Tapi mereka tahu minum arak ini ada yang kurang bagus, mereka dapat rasakan. Jadi bila mereka dah masuk Islam, mereka mahu bertanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mesti ada hikmah, mesti ada perkara dari Allah Subhanahu taala mengenai arak ini. Maka sahabat-sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang minuman arak ini. Padahal ini adalah dari amalan kebiasaan mereka. Tetapi mereka tetap bertanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang arak dan tentang berjudi tadi. Lalu Allah Ta'ala berfirman, mengajarkan kepada mereka bahawa kedua-duanya ini, minuman arak dan berjudi ini, dia dosanya, mudaratnya lebih besar daripada kebaikan. Jadi lihat bagaimana Al-Quran, firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala tidak terus-terus melarang dalam hal ini,
Dia menyatakan, Allah Ta'ala berfirman, ada kebaikan dan ada keburukannya juga. Tapi keburukannya itu lebih besar daripada kebaikannya. Jadi dia mengajak kita berfikir. Supaya kita berfikir, tatafakkarun. Contohnya lah kalau kita hidup di dunia ini, orang memberikan satu benda, barang, contoh apa-apalah, kata orang kata, apa sajalah benda ni, satu benda ni, dia kata benda ni kebaikan dia sedikit saja, tapi keburukan dia yang banyak. Kita nak beli tak benda tu? Contohlah kalau kita nak beli sebuah kereta, sebuah kenderaan, yang penjual tu kata ni buruk dia banyak, kan? Kebaikan dia sedikit saja. Mau tak kita beli kenderaan seperti itu? Kita tak mau, kan? Jadi tak kiralah benda apa pun. Kalau kita dijelaskan bahawa keburukannya lebih banyak daripada kebaikannya, kita tak akan ambil benda itu. Jadi ini gaya Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan umat manusia bahawa tentang arak ini banyak keburukan daripada kebaikan. Samalah tadi dengan perjudian tadi. Jadi sebagai orang-orang yang beriman, sebagai orang-orang yang berakal, yang mengaku kita ni pandai, bijak pandai, mau tak kita ambil benda yang banyak keburukan? Sebagai orang yang bijak, dia tak akan buat pilihan seperti itu. Jadi ayat ini Allah SWT cuba mengajak kita berfikir, membuat keputusan yang baik. Kita nak ambil ke atau tidak? Sebaiknya kita jangan ambil benda yang banyak keburukannya. Jadi sebenarnya benda minuman arak ini, kalau kita lihat agama-agama lain, mereka semua gagal dalam mengatasinya. Sama ada agama Yahudi ke, Kristian ke, Hindu ke, lain-lain agama, mereka tidak berjaya sepenuhnya dalam mengatasi amalan ini. Sebab apa? Kalau kita lihat dalam Bible sendiri pun, mereka menyatakan bahawa di kalangan Nabi pun minum arak. Mereka tak ada larangan, walaupun mereka tahu, mereka sedar banyak keburukan, tapi mereka tak dapat menghentikannya. Sebab dalam Bible sendiri ada. Bible dengan Taurat sama saja. Nabi Nuh digambarkan minum arak, kemudian nabi-nabi lain pun digambarkan minum arak. Maka itu di kalangan masyarakat orang-orang Kristian, minum arak itu macam biasa saja. Sama juga agama Hindu pun sama juga. Dalam pelajaran mereka, kitab mereka pun tidak ada yang jelas untuk menghalang minum arak ini. Begitu juga agama-agama lain. Mereka tidak ada satu pelajaran yang teras untuk menghentikan minuman arak ini. Padahal sangat jelas bahawa kalau kita lihat dalam dunia ini, banyak masalah timbul disebabkan orang-orang yang mabuk. Kajian pun banyak dibuat bahawa banyak penjahat-penjahat atau penjenayah-penjenayah ini, mereka adalah daripada orang-orang yang suka mabuk atau suka yang mengambil benda-benda terlarang. Itu banyak rekod. Kalau di negara barat itu, kalau musim Christmas bulan 12 macam ni, itu paling banyak tu akan berlaku kemalangan. Mereka menyambut hari raya itu dengan pesta minum-minum arak. Dan berlaku banyak maksiat, banyak kemalangan, banyak pergaduhan, banyak pembunuhan. Itu semua mereka dah faham bahawa minuman arak ini memang memudaratkan sebenarnya. Tapi mereka tidak ada satu pelajaran yang benar-benar boleh menghentikan perkara ini. Dan banyak lagi lah, saya tak mau nak sampaikan, terlampau banyak kalau kita nak terangkan keburukan daripada minuman arak ini. Begitu juga dengan perjudian. Perjudian pun satu yang sangat dilarang. Sebab apa? Perjudian ini kita macam kita setuju antara satu sama lain untuk merompak, untuk mengambil hartanya kerana tamak. Dan banyak juga berlaku keburukan daripada orang-orang yang memain judi ini. Lihat bagaimana sifat mereka. Sifat mereka akan cepat marah, tak bertimbang rasa, sanggup menipu, dan untuk memenuhi ketagihan berjudi itu, mereka sanggup menipu orang, meminjam, berjanji tapi tak ditepati.
ada yang terlampau banyak lah sampai bergadai, ambil harta mak ayah, ambil harta isteri-isteri. Itu banyak terjadi disebabkan keburukan daripada main judi tadi. Dan dalam saya ingat lagi dalam buku Zat Mirza Tahir Ahmad rahimahullah taala diterangkan, saya tak ingat buku apa, dia katakan bagaimana permainan judi ini keburukannya kadang-kadang sampai negara pun boleh tergadai. Kalau kita lihat dalam movie tu kadang-kadang orang gadai jam lah, gadai kereta lah, gadai rumah lah, tapi boleh jadi sampai lebih besar daripada itu. Sehingga kan sampai negara pun boleh tergadai. Itu memang benar-benar terjadi. Bagaimana transaksi itu berjalan dalam masa 1 hari saja. Boleh pindah mulik. Rumah ke, tanah ke, kedai ke, kenderaan, malah negara pun boleh pindah milik dalam masa sehari saja disebabkan oleh perjudian itu tadi. Keburukan daripada berjudi tadi. Jadi bagaimana sahabat-sahabat tadi digambarkan, kalau kita lihat bila ada larangan daripada minum arak ini, sahabat-sahabat waktu itu sedang berpesta. Bila mereka ada dengar ada laungan orang-orang mengatakan bahawa arak hari ini telah diharamkan, mereka pecahkan barrel tu. Mereka kata kita taat dulu, baru kita ambil tahu. Kata kita habiskan mana, yang lain kata habiskan, kita minum habiskan dulu baru kita tanya. Tak. Kita tinggalkan dulu baru kita tanyakan. Jadi mereka sahabat-sahabat ini sangat mentaati Rasulullah SAW. Bila ada perintah larangan minum arak, mereka sanggup tinggalkan. Kebiasaan-kebiasaan dulu itu mereka sanggup tinggalkan. Pasal mereka sedar bahawa minum arak ini memang memudaratkan, membuatkan mereka hilang fokus untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan banyak lagi, jadi nanti kita kembangkan kalau jika perlu. Sebab saya nak cuba habiskan ayat ini. Wa yas'alunaka maza yunfikun, mereka bertanyakan kepada engkau apa yang mereka perlu belanjakan. Kulil afwa, belanjakan dengan kerelaan, apa yang lebih. Jadi sebenarnya kita boleh berbelanja kepada waris ke, bukan waris ke, kawan ke, orang miskin ke, siapa-siapa, kalau kita rasa kita lihat orang itu perlu dan dia tak minta pun, kita pun boleh berikan. Ini di pelajaran ni sangat cantik ini. Kan sebenarnya kalau kita ada kelebihan, kalau kita ada harta, kalau kita ada dapat harta daripada waris ke, kita boleh belanjakan kulil afwa kepada siapa pun, walaupun dia tak minta, kita boleh berikan kalau kita tahu dia perlu. Bukan kita kata saja-saja je, kita tak kenal, tak tahu apa cerita, kita beri. Tak, maksudnya kita tahu orang tu memerlukan tapi tak minta, tapi kita berikan, dia pun senang hati. Orang yang menerima tu dia senang hati, kata kebetulan dia pun minta ni, mungkin Allah Ta'ala telah gerakkan Tuhan untuk berikan kepada saya. Okey, ini kita pun boleh kembangkan lagi. Siapa nak, saya harap nanti ada pertanyaan lagi daripada sini. Kazalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Demikian Allah Ta'ala telah menjelaskan bagi kamu tanda-tandanya supaya kamu menjadi orang-orang yang berfikir. Jadi semua pelajaran-pelajaran di atas ini, dan kalau kita mengaku sebagai orang yang bijak, orang yang pandai, kita tidak mahu mengambil jalan atau mengambil langkah yang boleh memudaratkan diri kita. Sebab semuanya telah jelas. Dunia ini telah diwar-warkan dan dikabarkan dan ditunjukkan contoh bagaimana betapa mudaratnya minuman arak, betapa mudaratnya main judi ini. Dah jelas, Allah Ta'ala dah terangkan, dah tunjukkan contoh-contoh kepada kita. Tapi kalau kita masih mahu berkecimpung dalam aktiviti tidak sihat ini, kita akan tergolong dalam orang-orang yang rugi. Jadi daripada membazir kita kepada benda-benda ni, apa yang kita perlu belanjakan? Itu dia katakan di sini, daripada kita membazir wang kita daripada benda-benda seperti tak bermanfaat ini yang menambahkan dosa pada kita, sebaiknya kita belanjakan wang itu untuk yang ini. Kulil afwa. Dengan suka hati kita berikan kepada siapa-siapa yang kita rasa perlu. Sama ada dia minta atau dia tak minta, kita boleh berikan. Itu yang boleh menjamin keamanan dan kesejahteraan hidup bermasyarakat, dalam kita hidup bermasyarakat di dunia ini. Ini dia katakan, Allah Ta'ala telah jelaskan tanda-tandanya supaya kita berfikir.
Baiklah tuan-tuan, jazakumullah atas perhatian semua. Ini yang saya dapat sampaikan pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.